tulis. Wala Amadu kuci Amadu wusai ni Amadu. Wari. Adi Amadu. Wari. Jiko Amadu mainam Amadu. Wari. Amadu tanggal Amadu. Wari. Kita Amadu. Wari. Bawa batai konya guys. Nenek marfal guys. Wari. Nenek marfal kapu yang saka. Wari. Suri Shidi. Wari. Nala Shidi. Wari. Adil Shidi. Wari. Amadu Shidi. Wari. Amadu Shidi. Wari. Halumatu Shidi. Wari. Kecil Sulaiman apa? Wari. Wakali bawa hutaki. Wari. Halu bawa hutaki mana hutaki? Sama sama. Sabalai barat. Wan. Waktu dulu puc. Wan. Waktu dia tu puc. Wan. Bukan tempat tu buat layar tak kuat. Wan. Suka pini pini dia aluja. Wan. Buat pini pini dia mihij. Wan. Yang itu. Wan. Banyak gar. Wan. Bir barat. Wan. Batin nej. Wan. Babu jambu. Wan. Puc mangga di gular ni ada. Wan. Puc mangga di gular ni ada juara. Wan. Puc mangga di gular ni ada tenanggu. Wan. Puc mangga di gular ni ada warga. Puc mangga di gular ni ada dua. Wan. Bida tuawa tiaw te. Wan. Bida nao bunda mo bunda ta mas ala. Toso fina mo sa uwa. Hamud ala haja hamud on bubu kari. Bubu kari ala haja hamud on bubu kari. Hamid ala haja hamud on bubu kari. Wan. Ala haja hamud on bubu kari. Wan. Ala haja hamud on bubu kari. Wan. Yatu ala haja hamud on. Kami sama gawa nibi Allah. Wan. Gawa siyabu sala. Chepe ngari Allah. Wan. Sama samba. Sama la ibarat. Wan. Alfa kari. Alfa. Amudu Mahmud, wan. Hama jam Mahmud, wan. Bubu Mahmud, wan. Hama Mahmud, hama sama Mahmud, samba hule. Allah Mahmud, wan. Asa Mahmud, asa Mahmud, wan. Wana tuwa bakari, wan. Bout indi Allah, wan. Jo Hamad yero, wan. Bila tuwa jawde, wan. Bila nao bwana mbwana tamas Allah. Toso bina maswa wangu, wan. An andi kusuda andi kubanji, wan. Dingin pina, kolon pina, jugi, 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 tanya nak call Ahmad, dia kucing Ahmad, dia Hussein Ahmad, dia Ali Ahmad, dia Jik Ahmad, dia Mayram Ahmad, dia Dada Ahmad, dia Aisyah Ahmad, dia Lala Ahmad. Sama yang mana yer kuma faham yer kuma, yer kuma walan, walan yer kuma walas tangga pon yer kuma walas. Yer kuma yer kuma mana sah? Walan yer kuma kau kita rupuc, nak kita rupuc, batna bat ya tak kuat. Suka pini juk mau pini juk mau. Yer itu rawat dengan sih banyak gar birba, banci ni baba dong ni, atau pucuk mangga di gula ni, atau nak pucuk mangga di gula ni, atau pucuk mangga ni nak gula, gula pucuk mangga ni nak alfa bakar. Hama mamur, hama jam mamur, bu mamur, hama mamur, hama sama mamur. Sama sama kontrol bakar bu.